A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi semua. Okey. Saya harap awak dah install dah apa ni projek plan 365 yang diperoleh secara percuma dan hanya akaun awak tu hanya boleh bertahan selama 30 hari lah. Selepas tu kalau nak teruskan kena beli lah. Kena subscribe. Tapi dia buat monthly atau yearly subscribe, bukannya one time nya. Jadi agak mahal. Okay. Kecuali lah company awak esok nak beli. Okay. Jadi kita okay lah setakat 30 hari. Sebab apa kita akan gunakan ni untuk 2 minggu je. Minggu ni dan minggu depan. Sampai awak habis buat lab yang keempat, kemudian kalau nak ni tak apalah, biarkan aja sampai dia end of subscribe tu. Okay, terpulang pada awak. Kalau awak berminat nak gunakan dia untuk future company awak, okay, awak carilah. Tapi yang paling mudah awak carilah Microsoft Project. Okay, so apa jadi benda ni sebagai replacement pada Microsoft Project lah. Microsoft Project kita sepatutnya boleh dapat. Tapi yang lepas memang boleh dapat, semua student dapat subscribe tu menggunakan akaun Politeknik. Tapi tahun ni ada sikit masalah, saya tak tahu bagian apa, bagian CIMT. So awak tak dapat nak menggunakan Microsoft Project 2019 yang dibekalkan oleh pihak Politeknik. Tapi tak apalah, kita gunakan Project Plan 365 ni. Awak dah install dan file dia pun cuma kecil, dalam 21 MB sahaja. So, habis kalau habis ni boleh nak beli uninstall dan sebagainya. Okay, hari ni kita akan buat masuk topik yang ke software yang keempat, iaitu Microsoft Project. Kita tak pakai Microsoft Project, kita akan gunakan apa tadi, Project Plan 365. Okay, semua dah install. Okay, dan saya dah bagi nota kat awak. Nota apa, PowerPoint. So buka nota PowerPoint dulu. Kita nak sentuh sikit lah nota PowerPoint tu. Okay. Ni nota yang saya dah bagi kat awak. Sebentar. Okay. Tak apa, apa ini. Kita tengok sekejap, sebentar lalu. Okay, yang ni nota ni berdasarkan kepada Microsoft Project 2016. Okay, tapi ada benda yang kita boleh gunakan lah nanti. Okay, jadi sebenarnya untuk apa? Okay, Microsoft Project ni ataupun yang kita gunakan nanti. So apa, apa ni, software yang kita akan gunakan ialah tadi Project Plan 365 tu ialah mirip. Mirip, hampir sama function, dia punya button dengan ni. Cuma adalah sedikit berapa kekurangan lah. Okay, kekurangan atau kelebihan dia yang saya tak explore habis lagi. Saya minta awak yang explore benda ni. Okay, apa kegunaan Microsoft Project ni? Okay, dia didesign to assist a project manager. Dia sebenarnya membantu bagi pengurus project untuk apa? Developing a schedule. Okay, membina macam schedule lah, dia punya timeline waktu kerja tu. Katakan dia beri awak, dia beri satu-satu job. Job yang ikut awak punya projek itu. Mini projek tu buat apa itu? Katakan buat bisnes tudung. Itu contoh kan. Tudung. Jadi awak create satu team. Awak nak create daripada bina idea sampailah untuk ke sellingnya, untuk penjualan. Dan dapat feedback daripada customer. Jadi kita akan bina timeline tu. Daripada start, daripada apa yang awak buat, daripada brainstorm bersama ahli kumpulan, kemudian apa ni, buat research marketing, buat satu survey, tanya dekat targeted siapa punya customer ni. Katakan awak buat business tudung, awak cari apa ni business tudung awak ni untuk
siapa, untuk generasi yang mana, untuk kanak-kanak ke, untuk remaja sekolah ke, IPT ke, yang bekerja bawah pada 40 tahun ke dan sebagainya. So awak buat survey. So benda-benda tu semua akan makan kos. Okay, makan kos dan makan masa. Survey biasanya tidak akan buat dalam masa yang terdekat, dalam 1-2 hari. So banyaklah bila kita buat survey, kita akan create soalan, cari targeted punya client ataupun customer ataupun ni apa ni potential semua ni, cari, kemudian kita dapatkan data tu balik, analisis balik. So benda ni akan makan proses. Dah dapat ketekan dia punya survey tu, dah dapat dia punya outcome data tu, kemudian awak create. Oh, sekarang ni awak target nak buat duduk untuk suri rumah yang berumur 40 tahun ke atas. Awaknya targeted tu lah. Mana first project awak. Mungkin second ni awak kembangkan kepada student dan sebagainya. Jadi pemilihan warna pula, itu pun kena buat dia punya tu. Jadi sekarang ni, apa tu, apa yang Microsoft Project bantu awak ialah bagaimana awak menschedulekan hasil kerja awak tu. Daripada mula sampailah sampai ke peringkat selling dan jual, kemudian buat feedback balik, dapatkan feedback balik. Okay, yang kedua, assigning resources to task. Jadi setiap kerja-kerja ni ada person in charge dia. Ada person in charge dia. Jadi macam kita nak buat develop questionnaire tu semua, kena ada lah. Okay, siapa yang kena buat, siapa kena analisis, siapa yang kena ni. Jadi ada person in charge yang tertentu. Bukan semua ni lah. Jangan bab yang ni semua buat. Yang ni buat, maknanya kerja awak tak efektif. Okay, tak efektif. Maknanya tak tahu siapa yang lead benda ni, siapa yang sepatutnya buat benda ni. Okay, yang kena penting lah. Yang ketiga, tracking progress. Awak tengok dekat Microsoft Project ni akan bantu awak. Dia akan bantu setiap tarikh tu ada deadline dia tertentu. Jadi kita buat, akan buat satu latihan contoh nanti. Kita akan buat apa ni, ada due date, due date tertentu. Yang ni ke ini ada 7 hari. So tak boleh lebih. Lebih maknanya awak makan kos dan sebagainya. Okay, kemudian kita buat managing the budget. Mana kita uruskan segala perbelanjaan. Okay, tak boleh over budget dan sebagainya. Kita kena survey dahulu. Ataupun kita ambil nilai yang ceiling. Nilai yang tinggi, paling tinggilah. Contohnya, contohnya macam contoh kertas A4 lah. Nak gunakan untuk buat survey ni, satu bundle tu. Katakan satu bundle lah, dalam satu tu pakai WA dalam RM14. So awak setkan RM16. Okay, tapi kalau beli tu, beli tempat yang mahal, dia over budget, jadi benda tu akan makan kos. Okay, yang ketiga, yang seterusnya ialah analyzing workload. Mana kita analyzkan siapa yang paling banyak buat kerja, siapa yang kurang buat kerja, kita akan boleh dapat define melalui analyzing ni lah. Okay, project create budget based on assignment work and resource rate. Okay, such as calculate the cost. So kita punya ni dia akan automatic akan calculate kita punya cost berapa dan equal to time, work time, the rate which roll up to the task level and then to many summary tasks and finally the project level. Okay, maknanya kita akan tengok sendirilah waktu kerja, bilangan apa ni, hours. Okay, setiap person tu. Okay. Okay, each resource can have its own calendar which define what day and shift the resource of available. Okay, kita akan set calendar sendiri waktu kerja. Katakan awak nak kerja ikut office hour sekarang 8-5. 8-5 kemudian Sabtu Ahad cuti. Kita boleh setting. Ataupun kita nak setting hari Jumaat dan Sabtu saja yang cuti, hari lain Ahad start kerja pun boleh. Okay. Okay, ini dalam Microsoft Project 2016 dia punya interface. Okay, kejap lagi kita tengok kita punya ni lah. Okay, maknanya ni untuk awak tengok je lah. So lebih kurang sama je. Dia ada ribbon, ribbon tab. Okay, ribbon ada file, task, resource, project, view dan format. Okay, tu standard Microsoft punya produk memang pakai ribbon tab macam ni lah. So ada copy paste sama je dia punya icon, dia punya function, semua kurang sama lah.
Okay, view, clipboard, ada fast, ada schedule lah. Okay, tambah schedule lah. Tambah schedule, tambah task, tambah insert. Insert untuk format dalam Microsoft Project. Okay, kemudian ada properties, ada tracking. Editing, dah sekali lah, editing. Kemudian kita ada dalam workspace, ruang kerja kita ada dua bahagian yang utama, iaitu bahagian sheet view. Dekat sinilah kita akan tulis segala task-task yang ada, segala task, segala duration, how many days yang kita kita provide untuk that task. Kemudian kita setkan resources dia, person dia, siapa yang akan kena buat kerja-kerja tu. Kemudian kita akan buat kita setting start date and end date tu. Maknanya kita start kerja tu bila, end tu biar tu bila. Kemudian kita boleh settingkan dia punya cost. Okay, dekat sebahagian sheet view bahagian atas tu, kalau awak tengok ada task mode ada dua lah, manual dengan auto, manual auto schedule dengan manual schedule. Kemudian ada task apa nama ni besarkan ni? Task name, duration, start date, end date, cost dan sebagainya kita bertambah. Dan di sebelah kanan tu adalah bahagian Gantt chart. Gantt chart kalau awak Google sendiri tengok macam mana Gantt chart, dia macam satu timeline, tarik underpa bawah, kita nampak perjalanan satu projek itu. Selepas ini dia akan buat apa, selepas ni akan buat apa, kita akan tengok lah. Okay, kemudian bawah tu ada schedule mode, status bar dengan quick view button lah. Quick view button untuk besarkan, tengok bawah tu eh. Okay, ini dalam Microsoft Project. Okay, yang kita nak belajar sekarang ni project plan. Saya nak kita berikan sama lah. Okay, practical test. Terus kita buat test. Practical test kita ialah create brochure for company. Itu adalah tugas kita. Okay, ini adalah contoh awak dapat satu task daripada satu company untuk menghasilkan brochure. Brochure saja. Satu company ni dia tidak ada macam creative team ataupun bahagian multimedia team. So awak satu kedai yang creative line semuanya. Jadi ditugaskan untuk mendapat satu job dari satu company untuk menghasilkan satu brochure. Tahu brochure? Okay, brochure ataupun pamphlet sebagainya. Jadi awak dapat satu task tu. Dapat satu task tu, sekarang ni awak ditugaskan, awak lead awak punya team yang ada 3-4 orang. Okay, nanti awak kena buat ni tulis nama sendiri ya. Okay, lead satu team yang 3-4 orang. Kemudian kita akan estimate berapa bajet dia. Okay, sekarang ni ada 3 tugas utama dalam penghasilan brochure untuk satu company ni. Okay, 3 utama ialah write brochure, kita tulis brochure, print dengan satu lagi distribute. Okay, awak dapat satu company, contohnya satu kedai baru buka dekat tempat awak, contohnya kedai elektrik. So awak kena, awak dapat satu apa job untuk menghasilkan satu brochure, perkenalkan kedai tersebut, apakah barangan dia, kemudian awak tulis write brochure, kemudian print, kemudian edarkan di seluruh penduduk kawasan penduduk itulah, katakan Pekan Kepala Batas ni, segala taman-taman yang ada ni kita kena letakkan distribute dah, sama ada awak gunakan hire apa ni orang luar yang ada kan, yang selalu masukkan dalam tong surat kan, segala iklan-iklan tu, dia berbayar tu satu, dia kira berapa dah satu ni, satu sen, dua sen, kalau awak bagi banyak-banyak dah dalam 1,000-20,000 punya page, dia akan bagi ni lah setiap tu. Jadi benda tu berbayar, tapi yang ni mungkin pakai email dan sebagainya. Okay, dan sebagainya, dan ya, kita tengok. Okay, dalam write brochure, okay, write brochure ni research new product. Ini hasil, dia punya sub kerja dia, sub task dia. Okay, task dia ada 3, write brochure, print dengan distribute. Kemudian kita ada sub dia, iaitu pertama research new product. Okay, apa produk-produk baru company tu. Create an outline. Okay, kemudian kita write, rough draft, edit. Kemudian edit complete. Maknanya semua ni ada time yang ni lah. Berapa hari, berapa hari, berapa hari. Kena ikut schedule. Dan schedule ni bergantung kepada situasi semasa lah. Kalau macam ada PKP ni lah, cerita lain lah. Kita cerita macam kalau outdoor lah. Outdoor, benda-benda melibatkan outdoor, melibatkan cuaca dan sebagainya. Kemungkinan kita kena reschedule balik benda-benda macam ni. Okay. Kemudian perkara kedua ialah print. Okay, print.
Subtask dia adalah seperti prepare through the apa desktop publishing. Okay, publishing. Okay, desktop publishing. Seterusnya get code from printer. Okay, printer. Lepas kita punya ni, layarannya get printed and all tasks printed complete. Okay, kemudian distribute brochure. Kita create mailing list, do mass mailing out dengan all distribute complete. Okay. Okay, kita akan buat benda ni sama-sama nanti. So awak kena on PC. Saya dah saya anggap semua dah install dah benda ni. Sebab saya dah bagi pada minggu lepas software ni. Okay. Create a new project document. Okay. Ya, yang ni kita kena buat sama-sama ni. Okay. Okay, sekarang ni buka Microsoft. Bukan Microsoft. Project Plan 365. Okay, saya pun pakai standard trial subscription expired 23 hari lagi. Okay. Kalau tak, saya pun tak nak install pasal saya dah dekat office pakai ni. Cuba tutup benda tu. So, ini adalah interface Project Plan 365 for Mac lah. Saya pakai MacBook. Okay. Kalau awak pakai Windows, bukan sama je lah. Cuma beza nanti ni lah. Saya klik kanan kiri tu beza lah. Okay. Yang atas pun pakai ribbon tab. Tengok satu-satu. Kita pergi pada file. Okay, file kat sini. Pertama ada home kat sini. Home, kita ada new blank project dengan new project from template. Okay. So, kita pilih new blank project lah. Okay, new blank project. Okay, di sini ada project, browse through your organization project, open existing one and create new project. Okay, bagi sini kita tekan new blank project. Okay, jangan tekan dulu lah. So, kemudian apa tengok lagi, new. Okay, new kat sini. Macam biasa, macam Microsoft, ada yang dah ada template. Okay, kat bawah ni dah ada template. Ada yang dah siap dia punya sampel. Macam contoh bagian construction, manufacturing, software dan sebagainya. So, yang sebelah sini kalau nampak, ini adalah gancak lah ni. Yang tepi sini, yang ada nampak garis-garisan ni. Okay. Jadi, kita biasa gunakan blank project lah. Blank project. Okay, kalau open, adalah file-file yang telah kita buat dan simpan lah. Okay, saya dah buat satu. Okay, ada dah saya dah buat satu dah. Nanti kita tengok nantilah. Okay. Kemudian info. Info project. Save. Save ni kita boleh simpan beberapa tempat. Okay. Kalau simpan kat sini, dia boleh simpan kat Google Drive direct. Boleh simpan kat Dropbox. OneDrive. Okay, my OneDrive ni adalah Microsoft lah. Kalau awak ada Microsoft Team, awak confirm ada OneDrive. Kalau ada email Gmail, kita ada satu tempat dipanggil Google Drive untuk simpan kat situ. Okay, project server online, SharePoint, Box dan sebagainya. Kalau mudah, boleh simpan dalam komputer sajalah. Kalau awak simpan tempat-tempat lain ni, kita boleh share dengan the other Steam member. Yang menariknya macam project plan ni, kita boleh simpan di tempat dalam cloud. Dan kalau kita create teammate, maknanya teammate kita boleh tengok dan kita juga boleh edit kita punya tu sama-sama. Okay. Kalau kita simpan dalam ni lah. Tapi kalau simpan dalam komputer kita, just kita saja yang tahulah. Kita saja yang boleh edit. Tapi kalau by team, kalau kita kena create teammate, maknanya kita, team tu pun kita boleh tengok sama kita punya ni. Okay, save as. Okay, print. Print ada tiga option sini, page setup, maknanya kita nak setup dahulu sebelum kita print. Okay, tekan page setup. Oh, tak ada sini. Nanti kita print, nak kita buat kerja dulu baru nampak. Okay, print preview dan juga print je biasa lah. Okay, share kita punya project ni. Share project with team member. Namakan project, save to drive tu, maknanya nanti kita dapat send as PDF, maknanya dia akan dapat dalam bentuk PDF file. Dan satu lagi, send as MPP, maknanya file project lah. Maknanya yang tu boleh buka sama-sama ada software tu, dia boleh edit sama-sama. Okay, apa lagi? Import. Okay, import. Kita boleh import daripada Excel. Okay, kita boleh create pada Excel.
Awak type segala macam task tadi dalam Excel, duration semua, kita boleh import bubuh dalam ni. Tak ada masalah. Eh? Import from XML, okay, XMind dengan main manager. Okay, kemudian kita export pun boleh. Export to PDF. Segala hasil kerja kita simpan dalam PDF. Okay, nanti awak buat kerja nanti, awak simpan dalam PDF lah nanti. Awak hantar. Tak perlu hantar dalam bentuk MPP file. Saya nak awak dah siap nanti, awak hantar hasil kerja dalam bentuk PDF. Make sure ada nama semuanya lah. Okay, close tak payah tekan. Account tak payah tekan. Account ni lah sekarang ni. Subscription kita pakai standard kan. Kita pakai 30 hari. So ada 23 hari lagi lah. 26 Jun nanti tamat. Okay, habis lah tu. Nak bayar, kalau awak mampu bayarlah. Okay, option. Okay, yang ni kita nak kena setting betul-betul lah. Sebelum buat kerja, awak kena setting pada bahagian option dahulu. Dekat mana? Pergi dekat file tadi. Pergi pada bahagian option. Okay. Okay. Okay, yang pertama, general setting. Kita kat sini bagi bahasa lah. Bahasa Melayu tak ada sini. Okay, jadi Chinese, Russian, French. Okay, yang ada Indonesian tak ada. Cuma kita pakai English lah. Itu yang bahasa yang kita boleh faham lah. Okay, date format. Awak selesa yang mana? Tarikh apa hari depan. Kemudian hari bulan, bulan di tengah, tahun di hujung lah. Saya pakai yang tu lah kot. Setengah nanti kan terbalik. Dia baca, suka baca bulan dahulu baru tarikh. Tapi saya better macam ni lah. So 29 hari bulan 1. Tahun 2020 pukul 2.33. Bukannya pakai, kita bukan pakai apa ni, sistem 24 jam lah. So kita nampaklah 2.33 PM maksudnya 2, pukul 2 petang lah, bukan 2 pagi. Okay. Saya pakai yang macam ni, format macam ni lagi mudah. Okay, currency. Currency option. Kita gaji kalau awak mampu bayar dalam dollar US lah. Tapi company saya kecil, saya pakai RM. So carilah RM, Ringgit Malaysia. Ni sama-sama buat eh. MYR. Okay, Malaysian Ringgit. Simbol dia keluar sini RM. Automatik dah keluar sini. Jadi dia tak boleh tukar pada bentuk dollar dan sebagainya. Placement dia RM1, decimal dia digit ada 2 lah. Maknanya 1.00, RM5.50 adalah 5.50. Okay, auto save, kemudian kita savekan. Kita buat kerja ni takut risau internet tak apa-apa nak ni ke apa ke, internet apa ni, kita punya elektrik ke, kita punya PC ke. Letaklah setiap 10 minit ataupun 5 minit dia akan auto save. Okay, itu satu. Yang kedua, kita tengok bahagian project info. Letaklah nama project. Project ni kita apa? Print brochure for company. Okay, manager, letak nama awak sendiri. Awak manager kan? Okay, company, letaklah company awak apa-apa. Okay, start date. Okay, kita start date ni, kita try ambil pada minggu depan lah. Kita ambil hari 7 hari bulan 6. Okay, 7 bulan 6 lah, hari Senin lah. Start kerja pada hari Senin. Okay. Project calendar standard. Ambil standard lah. Bukan ada, kita ada shift malam. Semua buat waktu siang. Schedule. Okay, schedule ni penting. Penting sebab dia akan menentukan bajet. Yang pertama, awak kena startkan week start on Sunday. Bukan hari bekerja, tapi kita start permulaan minggu adalah pada hari Ahad. Okay, default start kita kerja daripada 8 pagi hingga 5 petang. 8 am, 5 petang. Okay, normal lah. Kerja-kerjaan pun sama, 8-5. Cuma kerja-kerjaan ni dia ada flexi time. Boleh masuk pukul 7.30, balik 4.30. Masuk pukul 8, balik pukul 5. Masuk pukul 9. Masuk pukul 8.30, dia sampai pukul 9. Maksimum sampai pukul 9. Start pukul 7.30 sampai pukul 9. Kalau masuk pukul 9, balik pukul 6 lah. Cukupkan 8 jam. Termasuk 1 jam waktu rehat. Okay, waktu rehat. Sebentar ada flight lalu.
supaya terlalu. Kalau masuk pukul 8 suku, balik pukul 5 suku. Okey, dia tak kisah. Dia punya masa tu daripada 7.30 sampai pukul 9. So, masuk pukul 7.46, baliklah macam tu. 4.46. So, itu waktu kerja untuk kerajaan lah. Okey, 8 hours per day. 8 jam sehari. 40 jam seminggu lah, lebih kurang 40 jam seminggu, kecuali hari Jumaat waktu rehat dia agak panjang sikit, tapi kita consider sebagai 8 jam lah. Waktu rehat Jumaat dia agak panjang. Kemudian sebulan lebih kurang dalam 20 hari lah, kita tolak satu ahad, ada 4 minggu, around dalam 8 days. So kita anggapkan waktu kerja ialah selama 20 hari. Duration is enter in days. Kita letakkan duration enter in days. Kita letak mas dalam hari lah. Nanti kita letak duration nanti. Okay. Boleh juga letak seminggu. Dia akan kira sebagai 5 hari. Work is enter in hours. Okay. Nanti tak hours. Default task ni fix. Kemudian new task created auto schedule. Kita setkan nanti setiap kali task tu ialah sebenarnya auto schedule. Auto schedule maknanya dia akan tetapkan sendiri berapa jam, berapa ni semua lah. Kemudian default working days, kita tikkan hari apa. Yang ni pentinglah. Awak nak jadikan Sabtu Ahad sebagai cuti, hari cuti, macam ni lah. Maknanya awak tikkan working days pada hari Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday dengan juga Friday. Kalau awak nak setkan cuti Jumaat, Sabtu, klik pada Jumaat, klik pada hari Ahad. Ataupun awak nak kerja seminggu 3 hari sahaja, okay, terpulang pada awak lah. Tapi kalau setengah tu hari, awak punya duration, dah punya masa akan bertambah dan costing mungkin akan ni lah. Jadi masa, cuti banyak, okay, cuti banyak, jadi masa menyiapkan projek tu akan bertambah lah. Okay. Dia masa sama duration tu, tetap ke 21 hari je. Cuma orang habis awal, awak akan habis lewat lah sebagainya. Okay, awak akan habis lewat. Okay, tengok pada advance. Okay. Luang cuaca. Okay, advance ni tidak perlu apa-apa lah. Tidak perlu apa. Cuma, okay, tak ada setting apa-apa. Risk management. Okay, ni tak boleh sebab apa kita kena pakai trial kan. Okay, business plan. Usage data, tak ada. Okay, itu saja. Dah siap. So, kita dah setting kita punya kerja. Okay, sekarang ni, buka PowerPoint. Balik. Okay, kita dah setting. Prosedur ni kita dah setting dah seperti ni. Kemudian kita kena isi benda ni. Isi benda ni bubuh kepat tadi. Okay, jom kita sama-sama isi lah. Saya pun akan mengisi sama-sama dengan awak. Boleh sama-sama isi? Okay, kita mulakan pada petak yang kedua terus ni. Okay, type write brochure. Awak buat sama-sama, senang. Tak tahu boleh onkan mic tanya, saya tak buka Microsoft itu. Jadi onkan mic dan bertanya, okay, research. Okay, type lah benda ni. Okay, research new product. Okay, type semua sekali. Okay, buat eh. Dia ada cara mudah lah. Kita boleh copy paste dia ni. Okay. Saja nak suruh awak type dulu. Oh, dua kali. Brochure.
Proximity, V. Saya nak tanya ni, awak dengar tak ni saya cakap ni? Dengar puan. Dengar tuan. Just senyap je, kuat sikit. Tak dengar. Dengar tak? Dengar tuan. Haa. Jadi so macam saya cakap sorang-sorang lah. Tak boleh ni, prepare ni. Buat sama-sama. B. Dia tak keluar. Okay, pastikan row tu sama lah. Okay, row tu sama. So, sampai ada 16 task. Kemudian kita letak duration. Duration kat sini macam research new product. Letak 2 hari. Two days. Yang create and outline ni letaklah ikut dia punya 2 hari tu. Double click boleh kat situ ataupun awak klik sekali dia akan tukar tadi. Okay, kemudian yang edit rough ni 2 hari. Okay, edit complete kosong. Edit, jangan edit rough. Saya minta terlebih. Okay, edit rough. Okay, ni edit draft 2 hari. Edit complete, kosong. Okay, kemudian print brochure, tak apa, biarkan dulu. Okay, prepare desktop 1 week. Prepare ni 1 week. Okay, 1 week awak type aja. 1 WK. Okay, automatic dia kira 1 week lah. 1 WK, 1 week. Kemudian get code from printer 2 berapa hari? 2 hari. Sorry, 12 hari pula. 2 hari. Okay. Lepas tu, get printed 2 hari. All task complete kosong. Okay, kemudian distribute. Okay, create mailing list 2 hari. Do mass mail out 2 hari.
Okay, kita dah siapkan dia punya ni. Okay, dia punya. Okay, kalau awak tengok. Okay. Ini gancat kita yang belum siap lagi lah. So, dia akan start pada hari yang sama je. Saya setting pada 7 hari bulan 6. Okay, seterusnya ialah kita kena setkan subtask tu. Dia berada kat mana, dia berada kat mana. Okay. So, sekarang ni pada research. Pada awak select pada research klik sini. Kemudian tekan shift ke bawah. Okay, sampai ke mana. Sampai edit complete. Dia adalah sub bagi kerja write brochure. Okay, kita select dia tadi semula eh. Saya selectkan nombor 3 ni, selip pada klik pada macam apa ni, anak pandan tukang biru ni. Klik pada nombor 3, shift tekan ke bawah, dia sampai kepada edit completed tu, maknanya itu adalah job under write brochure. So, awak tekan indent. So, dia adalah anak kepada hasil kerja write brochure kat situ. Okay. Seterusnya, bawah print brochure pula, anak dia ialah daripada prepare sampai kepada all task printed complete. Okay, pergi tekan indent. Okay, dan yang task yang ketiga, yang terakhir ialah daripada create mailing list sampai ke bawah ni, di bawah under distribute. Sekejap. Ini saya sekejap. Ini di bawah indent. Okay, so awak punya jadi macam ni lah. Okay, jadi macam ni. Sepatutnya macam ni. Okay. Seterusnya apa? Sekejap. Okay. Okay, kita isi pula resource sheet. Tengok tadi mana. Okay, dekat sini, kalau awak tengok dekat PowerPoint ni, saya besarkan sekejap. Dia ada team member. Team member ni ialah pekerja-pekerja yang ditugaskan untuk menghasilkan benda ni. So kat sini ada 3 orang lah, Syamil Azmi, Fazlan Abdullah dan juga Kamelia Hamzah. Okay, ada 3 orang kat sini. Ini tak termasuk dengan material lah. Saya nak cerita tentang tenaga kerja saja. Yang tiba ada 3 orang saja. Di mana Syahir Azmi ni gaji dia ialah RM20 sejam. Tengok dekat kos ni lah. RM20 satu jam. Fazlan Abdullah pula gaji dia ialah RM17.50 satu jam. Manakala Kamelia Hamzah pula RM15 satu jam. Okay. Jadi dalam write brochure ni ada 2 orang yang ditugaskan, iaitu Syamil Azmi dan juga Fazlan Abdullah. Dan kerja diorang allocation dia ialah 50%. Maknanya dia dalam kerja buat write brochure ni dia buat kerja separuh je lah. Okay. Dan gaji dia mahal, RM20 satu jam. Manakala Fazlan ni dia akan kerja dia adalah 100%. Contohnya kalau kerja tu ada 3 benda. Okay, 2 benda dibuat oleh Fazlan Abdullah, 1 lagi tu dibuat oleh Syamil Azmi. Okay, sebab allocation kita peruntukkan sini berdasarkan kerja dia. Okay, tengoklah gaji dia macam mana kan. Okay, contoh macam ada 1, 2, 3, 4 kerja sini, kemungkinan Fazlan ni buat dalam 3. Okay, 1 buat 1 dekat Syamil. Okay, tu yang saya cerita tentang team member ni. Dalam print brochure pula, hanya 2 orang ditugaskan, iaitu Syamil Azmi dan juga Kamelia Hamzah. Syamil Azmi tadi dia buat 50% pada write brochure, kemudian print pun dia akan buat kerja separuhnya 50%. Manakala Kamelia Hamzah akan buat 100% kat sini. Dan dalam task yang terakhir, distribute brochure, Fazlan Abdullah dan hanya Fazlan Abdullah dan juga Kamelia Hamzah saja yang terlibat. Okay, jadi peruntukan 50% kerja oleh Kamelia Hamzah, 50% lagi oleh Fazlan Abdullah dan based on pada kos gaji dia lah. Okay, RM17 Kamelia Hamzah cuma RM15 saja.
Okay. Jadi kita akan isi. Sekejap. Allah, dia ni. Okay, kita kena isi, kita kena isi resource name lah, dia punya nama-nama ni dan gaji dia. So kita pergi kepada resource sheet. Okay, resource sheet ni letakkan nama Syami Azmi. Okay, address name tak payahlah. Okay, type dia work lah kerja. Okay, double click sini tak lulus tak apa. Double click. Nama Syami Azmi, okay, initial S, cost dia berapa tadi? RM20 kan? Gaji dia mahal. RM20. Okay. Yang kedua siapa tadi? Fazlan. Fazlan Abdullah. Siapa-siapa yang tertinggal nanti pun tengok ni video ni balik dah. Okay, Fazlan Abdullah. Costing dia tadi berapa? RM17.50. RM17.50. Gaji dia sejam. Manakala yang ketiga, Camelia Hamzah. Okay, gaji dia berapa? RM15. Okay. So kita dah tetapkan dah gaji. Tapi sekarang kita tak tetapkan lagi dekat siapa kena buat, siapa kena buat tu. Kita pergi pada Gantt chart balik. Okay. Pada bahagian road brochure ni, yang terlibat kat sini ada dua orang, Syamir Azmi dan juga Fazlan Abdullah. So letak kat resource name. Okay. Siapa dia punya yang terlibat? Syamir Azmi, nama saya sebagai ketua lah sini. Syamir Azmi. Dah Syamir Azmi berapa ke, berapa persen allocation dia? 50% sahaja eh. Jangan bayar lebih. Dia buat kerja pun 50%. Memang ditugaskan kerja 50% lah, bukan dia buat kerja banyak tu. Dan seorang lagi adalah Fazlan Abdullah. Double click, awak akan keluar kotak sini dan pilih nama dia lah. Okay, Fazlan Abdullah 100% dan klik OK. So dia akan keluar dekat sini. Okay, dia akan keluar dekat sini nama siapakah person in charge dia. Okay, person in charge dia. Kemudian kita pergi pada print brochure. Yang terlibat kat sini adalah Syami Azmi 50% dan juga Kamali Hamzah 100%. So double click. Resource name, double click. Siapa nama? Syamir. 50%. Dan Camelia Hamzah 100%. Okay. Okay. Dan yang ketiga, distribute brochure ada dua orang, Fazlan juga Camelia. Tapi yang ni kalau boleh tak nama awak lah semua eh. Saya lupa nak cakap hari awak kena pakai nama awak lah. Ini contoh apa nama ni? Fazlan. Fazlan Abdullah dan juga Camelia Hamzah. Dua-duanya 50%. Okey, kerja tak banyak. Jadi kita kalau letak 100% rugilah. Okey, kat situ. So dah letak dah sini senarai nama. Kemudian kalau awak perhatikan, okay. Okay, ini rupa bentuk dah sekarang ni. Sekarang ni kalau awak tengok Gantt chart dia macam ni, serentak semua. Write brochure, print brochure, distribute brochure dijalankan serentak pada
hari yang sama, iaitu 7 bulan 6. Mana boleh kan macam tu? Jadi kita kena buat satu lagi, dia panggil sini ialah predecessor. Predecessor ni ialah turutan kerja. Lepas ni buat apa, lepas ni buat apa, lepas ni buat apa, siapa jalan dulu dan sebagainya. Okay. So kat sini kalau awak tengok dekat dalam PowerPoint tadi, okay, precedence ni lah, tengok sini. Precedence ni ada 3, 4, 5, 7 semuanya ni. Ini adalah turutan kerja. Apa maksud dia? Tengok nombor 3. Nombor 3 ni merujuk kepada create an outline. Create an outline akan dilaksanakan selepas daripada row nombor 3 dilaksanakan. Apa row nombor 3? Row 3 ialah research new product. Lepas research new product, barulah create an outline akan mengambil tempat kerja tu. Akan mengambil tempat. Maknanya create an outline ni dilaksanakan selepas daripada research new product. Yang write rough draft ni pula akan dilaksanakan selepas daripada row keempat dilaksanakan, iaitu create an outline. Edit rough ni pula dilaksanakan selepas daripada ni. Jadi dia akan berturutan. Semua edit complete ni kosong day. Maknanya dah tak ada, cuma just macam duduk rehat sama-sama tengok, check baliklah pada hari yang sama pada edit ni. Pada edit complete ni ialah selepas daripada edit rough draft ni lah. Okay, so tak ada kerja sini. Dia tak akan ni lah. So yang print brochure pula dilaksanakan selepas prosedur nombor 7. Apa dia? Lepas editing complete barulah dia boleh print. Okay. Yang prepare ni hari yang samalah. 7 ni ialah selepas prepare dan start publishing. Kemudian kenapa tak ada nombor 8? Okay. Kerana dia benda yang sama. Print ni lah proses yang sama yang ni. Ni proses yang sama. Ini adalah tajuk dia ni. Okay. Print brochure ni dengan ni adalah hari yang sama. Yang ni adalah tajuk kerja dia. Yang ni adalah task pertama dibuat dalam bawah tajuk print brochure. Sama juga yang nombor 12 dengan sini. Ada dua. So distribute brochure dengan create mailing list ni adalah kerja yang sama. Ini adalah tajuk dia, ini adalah task yang pertama. Okay, so kalau awak tengok sini, prepare through desktop publishing ni dilaksanakan selepas daripada editing complete. Kemudian kita dapatkan code daripada printer, apa ni dia lah, macam apa ni, berapakah bayaran semua tu, kita laksanakan dari selepas daripada row 9, iaitu lepas prepare kita dapatkan code. Kemudian kita print selepas daripada dapatkan code. Kemudian complete selepas daripada get printed ni boleh complete lah. Okay, kemudian distribute brochure. Okay, create mailing list. Do mass mail out dengan all distribute complete. Okay, so kita isi dekat dalam kita punya project plan tadi. Okay, dekat bahagian sedensa ni, bahagian dia punya kecil dia punya ni. Okay, create an outline nombor 3. Nombor apa nombor ni? Ini pada nombor 4. Okay. Dia pada nombor 3. Kemudian 4. 5. Kemudian edit complete tak ada. Kemudian print brochure nombor 7. Sini nombor 7. Kemudian get code nombor 9. Yang ni nombor 10. Yang ni nombor 11. Yang ni nombor 12. Yang ni nombor 12. Ni nombor 14. Ni nombor 15. Okay. Bila awak perhatikan ni, kita tengok balik kita punya Gantt chart dah berubah jadi macam ni. Okay. Ada dia punya ni lah. Cuma ada tarikh yang tak betul lagi tu. Kita tengok balik. Okay. So nampak daripada yang starting pada hari yang sama, dia dah berubah jadi bentuk macam ni. Okay, ha, yang ni kita kena check balik tarikh dia. Okay, okay, tengok pada
dekat sini. Okey, tengok pada sini tarikh dia ni. Tukar tarikh dah. Okey, 7/6 hingga 16/6 adalah proses di mana untuk buat write brochure. Okey, menulis brochure diberi masa tempoh 8 hari. Contohnya adalah 2, 4, 6, 8. Kalau tengok tarikh sini lah, harusnya 2, 4, 6, 8, 8 hari. Dekat sini, kenapa 9 hari? 1 week kita kira ialah 5 hari kan? Dari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. So 5 campur 4 hari jadi 9 hari. Kemudian distribute ada 5 hari. 2 hari, 2 hari, 1 hari. Okay. 2 hari, 2 hari, 1 hari. Tengok balik. So kosong hari. Saya tertulis ni. Sorry. Yang ni satu kosong hari. Okay. So dekat sini tarikh sini nampak tak betul ni. Okay. Tarikh kat sini tak betul. Sini 7/6. So kat sini kena start 8/bulan lah. Okay. Ni kena start 8/bulan. Start 8/bulan. Sebab apa lepas buat kerja bukan 8. Sini 16/6. Sini kena 17/6. Okay. Betul tak? 17. Okay, kita tengok apa ni gun chart kita. Okay, baru betul. Okay, baru betul lah ni. Maknanya start daripada research, bukan ni apa, create outline. Okay, maknanya ini adalah yang lengkap lah kita punya gun chart. Maknanya perjalanan tu. Perjalanan kerja kita. Okay. Okay. Ada satu dia kos. Okay, setakat ni boleh faham ke tidak? Boleh faham ke tidak? Boleh faham tak? Boleh tuan. Boleh? Boleh. Okay, kita tambah lagi satu kolom yang tak ada dalam ni ialah kolom untuk kos. Dalam ni ada tak? No, dalam ni tak ada kos ni, kos untuk ni je. Kita tengok tambah lagi satu kolom untuk kos. Okay. Klik macam biasalah, kita klik pada ujung ni, kita klik kanan, insert column. Okay, insert column, field name, awak letakkan, awak cari sampai ke atas, cari cost, COST ya. Ambil cost satu je, okay, cost, iaitu jumlah bajet dah. Okay, klik okay. So, keluar senarai costing kat situ. Tekan calculator dapat berapa tu, 1760. Campur 18. Berapa dapat? Cuba tekan. Cuba tekan. Dapat berapa? Cepat. Tekan cepat. Saya tunggu jawapan pada awak ni. Tidak saya tak jalan ni. Dapat berapa? 1760 darab 9. Darab apa tadi tuan? Bukan. 1760 campur 1800 campur 520. Itu jumlah kos. RM4,080. Okey, betul lah tu. Okey. Okey, sekarang ni baru tahu yang bahawa dalam write brochure bajet dia adalah 1760. Okey. Datang dari mana? Ini cuma bayar untuk Syami dengan Fazlan saja bayar dia punya ni, kita tak masuk dengan dia punya costing untuk paper, untuk software dan sebagainya lah. Benda-benda tu tak ada. Okay, saya cuma just tunjuk benda ni. Jadi ada satu latihan yang awak kena buat lah nanti. Okay, nanti kena buat tambah sendiri. Dalam print brochure yang tu ada dia punya costing dah tu, 1800, distribute 520. Okey, tadi saya dah ceritakan tentang indent kan, yang kita klik apa ni? Nak
nak apa ni, yang anak sub semua ni kan, kita boleh tutup yang bawah ni. Kalau tak nak tutup, tak nak tengok, kita klik pada bahagian segitiga hitam ni. Okay, dia tutup lah. Macam tu. Okay, so nak buka balik, tekan je lah. Okay, ini menanya anak-anak dia lah. Okay, kenapa saya tinggalkan pertama? Kita nak buat, kita nak tengok apa overall cost dengan overall date dia berapa banyak. So tulis kat atas ni, tajuk dia ialah print brochure. Kalau yang tak tulis tu boleh insert pada tepi, boleh insert tas semua. Print brochure for company. Okay. Okay. So sekarang ni, tiga-tiga benda ni adalah anak kepada dia kan. Tekan indent. Mana pula indent? Mana pula ini? Anak kepada Primbosher. So awak boleh dapat total kat atas ni berapa hari. Berapa costing dia? RM4,080. Okay, boleh. Nampak macam ni. Okay. So ini dia punya gancat sebelah sini. Ini adalah dia punya ni lah, tas-tas kita. Okay, tengok dia punya ni. Okay, ini dia punya ni lah. Okay, kita kembali kepada PowerPoint. Okay, kita dah setting. Dah setting. Assign resource dah. Milestone. Kita masuk tak payah ni. Okay, kita seterusnya ialah recurring task. Recurring task ni, maknanya yang sentiasa berulang benda ni. Sentiasa berulang, kita kena insert satu new task from team meeting. Kerana setiap sepanjang projek ini berlangsung sepanjang 21 hari, kita kena buat satu meeting. Satu meeting, bukan satu lah, sebab apa dia weekly. Insert a new task from team meeting, set a recurring task for team meeting as the following info. Kita kena type team meeting, duration dia 1 jam. Recurrence dia, pattern dia weekly dan kita laksanakan pada setiap hari Isnin. Okay, okay. Select the suitable date in the second week. Okay, mana setting week lah, pada second week lah, bukan first week tu tak payah nak buat. Tak payah nak buat meeting tu. Kita pergi balik pada projek tadi. Okay. Okay, kita tambah lagi satu task. New task. Okay, new task kat sini. Okay, tutup sini. Okay, satu task. Pergi pada more. Pergi pada insert. Tapi insert sini dia ada anak panah kecil ni. Kita tekan tu, dia akan keluar 3. Satu insert biasa, satu recurring task, satu blank row. So kita tekan recurring task. Okay, task dia apa? Team meeting. Team meeting, apa tadi cakap? Weekly. Okay, kita nak buat setiap hari Monday. Okay, Monday. Lepas tu kita ni start date apa? Minggu kedua pada hari Senin lah. Kita start pada 7 hari bulan hari tu. 7 hari bulan akan datang lah. So kita nak buat pada 14 second week lah. Okay. And after ni berapa kita buat? 4 kali ke? Banyak sangat eh. 3 kali lah kan. 3 kali. Okay, duration. Tadi setting berapa? Duration di sini ialah 1 jam sahaja meeting. Jangan lama-lama. And after 3. Okay. And after 3, duration dia 1 jam. Awak type 1 HR. Maksudnya 1 hour lah. Okay, 1 hour. So dapatlah benda ni. Okay, siap. Kita punya
Ni lah, saya buka semua balik. Okay, inilah rupa bentuk projek awak. Okay, kita punya gancat. Berakhir pada bila? Ikutkan dalam ni, berakhir pada 5 hari bulan Julai. Start daripada 7 Jun. Okay, 7 hari bulan 6 ni, hari Senin depan ni lah. Senin depan ni. Sehingga pada 5 Julai nanti. Okay, total dia 21 hari. Kos dia sebanyak RM4,080. Okay, tak termasuk dengan ni lah, meeting tu, curry puff semua tak ada lah kan. Okay, RM4,080. Okay. Okay, kat bawah ni ada 3 meeting lah. Meeting pada 14 dan 21 dan juga 28 hari bulan 6. 1 jam sahaja. Okay. Okay, apa lagi? Kita tengok balik nota PowerPoint. Dah siap benda ni. Outline number. Outline number sini tak jumpa. Saya tak jumpa ni. Kat sini outline number. Boleh jumpa tak? Outline number sepatutnya dia akan keluar macam 1.0, 1.11. Sekarang kita nak tengok ada tak? Yang dalam tu ada. Outline number. Tak ada sini. Saya cuba cari tadi. Tak jumpa. View. Tak ada. Sebentar, tak ada. Ini ada tak? Scrum Kanban tak ada. Okay. Format. Time scale. Layout. More. Dalam more ni ada? Tak ada. Copy time. Tak ada. Okay. Okay. Macam ni. Dia punya ni lah. Saya rasa memang agak sukar nak tengok. So kena awak kena nak tahu, awak kena tengok balik video ni sekali lagi nanti macam mana cara nak buat. Okay, yang pertama sekali awak install dahulu lah. Install dahulu benda ni. Okay, fahamkan dia punya setting. Barulah awak boleh ni. Nanti saya ambil masa sikit lah nak download, saya ada kat rumah. Kat rumah kan dia punya kecepatan untuk upload macam seperti dekat office tu tak sama kan video ni. So awak kena take time sikit lah nak upload. Okay. Okay, seterusnya kita tengok PowerPoint. Ada number dah. Okay, entire project. Entire project pun kena tengok lah. Kita tak ada setting nak entire, mana boleh tengok keseluruhan. So yang boleh keseluruhan ialah awak tarik slide ni ke kiri atau ke kanan. So boleh nampak lah dia punya ni. Kemudian ataupun awak tarik dia ke sini untuk memaparkan keseluruhan gancat kita. Okay, awak tarik apa ni. Okay, tarik benda ni ke sini. So dapatlah keseluruhan dah. Okay. Dan nak tengok secara keseluruhannya, kita boleh pergi pada file print preview lah. Okay ni, print. Print preview. Okay, kalau kita print, kita nampak keseluruhan macam ni lah. Apa yang saya paparkan sini, dia akan print lah mana gancat kat sini. Dan awak boleh simpan dalam bentuk PDF. Save PDF, kemudian yang tu yang awak kena hantar dalam exercise dalam sidos tu nanti. Benda ni. Nanti awak buat benda ni, kau dah hantar lah. Okay, saya lagi. Apa lagi nak tunjuk ni? Okay. Okay, nanti awak buat benda ni, awak hantarlah. Satu awak punya task tadi. Dia punya subtask dengan segalanya, budget semua tu. Kemudian dengan gancat. Okay, hantar. Tak payah duk hantar MPP ya. Hantar dalam bentuk, kalau awak gambar ni awak screenshot pun awak hantar dalam Word aja. Okay, takut nanti masalah nak buka. Memang boleh buka, saya buka nanti. Awak hantar dalam bentuk yang saya nak buka pakai PDF dan sebagainya lah. Okay, trackingkan. Okay, nanti check sendiri. Yang ni saya nak awak check sendiri, trackingkan ada ke tidak. Okay. Okay, exercise. Who is working the most hours on this project? Who is working the fewest hours? Kita nampak sini yang fewest hours macam ni lah. Siapa ni, apa nama tadi?
Fazlan kan, kerja sikit. Tapi kita ada cara untuk check dia. Okay, jawapan pun ada dalam ni nanti. Okay, awak tengok kat mana. Betul tak Camelia ni 88 jam, Syamir dia 68 jam. Kita tengok. Okay, yang ni awak boleh tengok dalam bahagian report. Okay, report. Tengok pada overview ataupun ni lah. Kita boleh tengok seorang-seorang. Eh. Okay, tengok overview apa benda ada dalam project summary. Select. Dia boleh print terus. Tapi kita nak tengok saja dalam bentuk PDF. Klik bawah ni. Okay, semula saya tunjukkan. Pergi pada bahagian report. Pergi pada bahagian overview. Select pada bahagian apa-apa dah sini. Kita ambil project summary lah. Okay, select. Keluar butang macam print. Okay, print. Tapi kita nak tengok saja. So, tekan pada PDF. Pergi pada open in preview. Okay, dia tak print lah. So, yang ni lah. Dia punya brochure dia. Ini awak kena hantar sekali ni. Saya tengok nama awak kat sini berada. Kan kita setting pada manager nama tadi mula-mula kan. Okay. Tarikh start 7.6 sampai 5.7. 8 pagi 5 petang. Tarikh dia 21 hari. Ataupun 236 jam. Okay. Cost dia 4,080. Okay. Itu saja. Dia punya ni. Kita tengok apa lagi report yang ada. Kita tengok bahagian assignment. Okay. Who does what? Okay. Kita tengok. So yang ni menjawab soalan tadilah. Syamir Azmi bekerja selama 68 jam. Fazlan Abdullah 80 jam. Camelia 88 jam. So betul lah dia punya jawapan kat sini. Camelia 88 jam. Syamir 68 jam. Okay, soalan kedua. What is total cost the project? Total cost tadi saya dah tunjukkan dalam yang first summary project iaitu 4,080. Betul kan? 4,080. Sama ni. So awak dapat lain nilai dia. Awak tolong check balik calculation awak lah. Sama ada awak key in ataupun bahagian bahagian apa tadi tu? Bahagian hours tadi berapa? Betul ke RM17.50, RM15 ataupun RM20? Okay, yang ketiga, calculate the cost of each team. Yang ni cuba cari sendirilah. Okay, ni ada sini. 680. Kat sini boleh tahu dah. Write brochure 50% kali dengan 32 kali dengan berapa. So dapat tak nilai tu. Okay, ini nilai dia. Okay, 80 jam kali dengan ni. Okay, kira. So yang ni boleh berada, boleh tengok dalam sini lah. Kita boleh tengok assignment, kita boleh pilih kot. Kat sini. Carilah dalam ni. Okay, kita tengok satu-satu. Awak boleh buka satu-satu, tak payah print lah. Tengok mana yang betul, awak save. So itu jawapan dia. Kat sini, ini working hours dia berapa jam. Okay, berapa jam semuanya. Tak ada, cari lagi lain. Okay. Workload. Task usage resource. Tengok-tengok apa benda yang ada dalam ni. Saya pun tak gaji habis sebenarnya ni. Okay. Saya nak awak yang gaji lah. Okay, ni jumlah jam lah. Pada hari 6 bulan 6 ni, dia kerja selama berapa jam. Okay, total semua. Okay, yang ni dia tak tunjuk lah yang duitnya. Satu lagi. Visual report. Visual report tak boleh. Siapa dia kena berbayar. Custom. Okay, custom awak nak cash flow dengan apa? Over allocate. Okay, cash flow. Select boleh tak? Okay, tengok cash flow. Tak ada pula dalam ni. Dia tak cerita pula. Oh, ni yang lepas tarikh ni. Okay. Current activity. Unstarted task taken, task progress. Okay, tak ada ni. Overview ni tadi apa? Top level task, critical task, milestone.
Index kita tengok satu-satulah. Oh, ni tak ada ni. Ini dua. Ni tak ada. Yang cost ni lah kan. Budget report. Kita tengok budget report dia. Ada 4 page. Mana budget dia ni? Oh, pasal belum tarikh di sini. Saya rasa dia belum tarikh. Budget keluar ni. Okay, cuma dekat bahagian overview tadilah yang boleh tengok keseluruhan. Okay, bahagian-bahagian project summary ni lah yang kita boleh tengok keseluruhan. Dia punya budget dan sebagainya. Yang lain semua kena kira ni lah. Okay, yang dalam ni lah. Ini costing dan sebagainya. Okay, yang lain-lain tu try buat sendiri lah. Okay, saya akan bagi dua latihan. Satu yang ni, yang buat sama-sama ni, okay, buat dan hantar. Dan ada satu lagi dan saya akan hantar dalam WhatsApp grup nanti. Ataupun saya hantar dalam Sidor sendiri lah. Okay. Nanti tolong buat. Okay. Okay. Macam mana? Boleh tak? Ada apa nak tanya tak? Senang ke senang? Susah. Susah cik. Pening sikit tuan. Ah, apa dia? Pening. Tak. Buat seru. Saya pun benda ni awak saya baru belajar benda ni. Sama-sama belajar dengan awak. Okay, sama-sama belajar je ni. Sebab sebelum saya gunakan Microsoft Project tu pun tak berapa cekap pun sebenarnya. Okay, tahulah boleh guna, tahu nak cari, tahu nak cara nak cari report dan sebagainya. Cuma yang ni agak baru juga, ada banyak yang kurang sikit berbanding yang satu lagi lah, yang Microsoft Project tu. So sama-sama belajar, ada banyak tutorial dalam YouTube kalau nak tahu. Saya pun ada belajar sikit macam tadi, cuma dia simple. 5 minit pun boleh buat benda ni sebenarnya. Okay, cuma mungkin task ni agak complicated sikit lah. Okay, ada apa lagi tak nak tanya? Kalau tak ada apa-apa, kita stop kat sini dulu. Nanti saya akan download video ni. Saya upload ke YouTube. So awak boleh tengok balik YouTube lah benda tu. Okay. Itu sahaja. Sekarang sejam juga kelas kita ya. Sejam setengah. Sejam lebih juga. Okay. Saya sudahi. Kejap dulu. Okay. Minggu depan kita akan buat lab untuk yang ni. Okay, lab untuk Microsoft Project. Saya harap kalau awak dah buat dua latihan, satu latihan yang ni, satu latihan yang akan dah saya bagi nanti, insyaAllah awak boleh buat. Dan saya prefer lah, nanti mini project nanti refer kepada mini project satu. Kalau project awak itu nak buat jual kasut, jual tudung sebagainya, awak gunakan Microsoft Project ni pun buat benda yang sama nanti. Okay, minggu depan insyaAllah kita akan buat lab yang ni dan saya akan bagi pada mini project 2. Mini project 2, PowerPoint plus dengan project plan 365. Kita ada lagi beberapa hari kan benda yang lesson ni. Okay, itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Okay, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, kita jumpa lagi. Terima kasih Encik. Terima kasih Encik. Sama-sama. Bye-bye.